Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Rasuah, Zahid suruh Kit Siang gali kes Guan Ying terlebih dahulu. Pemimpin DAP Lim Kit Siang sepatutnya menyelidik lebih mendalam dakwaan rasuah terhadap anaknya sendiri, Lim Guan Ying, terlebih dahulu jika benar-benar mahu memerangi rasuah. Pengurusi Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, ini kerana kes yang membabitkan Guan Ying yang merupakan setiausaha agung DAP ketika itu, tiba-tiba digugurkan beberapa bulan selepas Pakatan Harapan memenangi pilihan raya umum ke-14 pada 2018 lalu. Kes digugurkan di tengah-tengah perbicaraan setelah mahkamah memutuskan prima facie dan ramai saksi telah pun dipanggil, kata Presiden UMNO dan penyandang kerusi Parlimen Bagan Datu itu dalam catatan Facebook hari ini. Zahid berkata demikian berikutan gesaan Kit Siang supaya Pakatan Harapan membenarkan pengasas bersama bebas gerakan Taufik Ismail yang merupakan anak kepada bekas timbalan Perdana Menteri Datu Kedua Malaysia Allahyarham Tun Dr. Ismail Abdul Rahman bertanding di Bagan Datu di bawah gabungan itu. Kit Siang berkata, Majlis Presiden Pakatan Harapan harus memberi jawaban yang wajar dan positif terhadap permintaan Taufik untuk menentang Zahid kerana ia akan menjadi cara terbaik bagi mengetengahkan tema gabungan itu pada PRU15, yaitu memerangi rasuah. Beliau berkata ini juga bagi memastikan pemimpin UMNO dan Barisan Nasional tidak terlepas daripada dakwaan di mahkamah kerana rasuah. Zahid berkata jika itu alasan Kit Siang untuk memerangi rasuah, ia adalah tidak jujur kepadanya. Alasan Lim Kit Siang kononnya mahu lawan rasuah, tetapi itu alasan yang sangat-sangat tidak jujur oleh beliau. Beliau sendiri tahu Presiden UMNO dikenakan pertuduhan di mahkamah semasa Pakatan Harapan menguasai negara. Pertuduhan yang dikenakan ke atas saya, sejurus Pakatan Harapan menang PRU14 dan Tommy Thomas dilantik Peguam Negara, kata Zahid yang masih menghadapi 87 pertuduhan walaupun mahkamah telah memutuskan dia dibebaskan daripada 40 pertuduhan. Pada 23 September lepas, bekas timbalan Perdana Menteri itu dilepaskan dan dibebaskan daripada 40 pertuduhan rasuah yang dihadapinya berhubung sistem visa luar negara, namun pihak pendakwaan telah mengemukakan rayuan. Zahid juga sedang menunggu keputusan perbicaraan kes melibatkan Yayasan Akal Budi, di mana keputusan perbicaraan akan diketahui awal Desember depan setelah PRU15 diadakan pada 19 November.